Three. Six. Four. Two. Five. Four. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. Eleven. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Two. Two. Five. Five. Six. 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 Seven. Eight. Eight. Nine. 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 Ten. One, two. Yellow. What a red. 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 Black. Black. Orange. Oh. White. White. Purple. Purple. Blue. Blue. Apple. P. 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 Banana. Banana. C. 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 Cat. Cat. D. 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 Jack. Dog. Bravo. E. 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 Ant. Elephant. F. F. Fish. Fish. Bravo. Cat. Cat. Goat. Cat. Bravo. G. G. Goat. Goat. M. At. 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 M. Egg. Egg. Monkey. Monkey. Oh no. A. A. B. B. C. C. G. D. E. E. F. Bust. F. W. W. X. X. Y. Y. Yeah. And. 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 A. Huh? And. Z. Voila. Z. Z. Bravo. And.